Tapi nak ke mana? Asal yang bakar padang. Kan ni pun gun kuno. Padang kuno. Oh tak nak asal nak bakar. Eh tanggung. Buat mai lah basah nan. Mana ni bakar mana tu diserah tu si guru. Nak tu balik. Mau New Zealand. Ya. Di mana? Di mana? Di sini ya. Kayaknya nak picture. Ngamin. Telo pakai kilometer bak pasun. Kayak